Abdi, Abdi. Akan itu sejalan lebih kan? Andar galan tanya ni tidak le, donin galanan liki. Kum kum kum. Sorry sa, ada lagi. Fagi, lu marah nama lagi. Rota lu belum, amal tak lu belum. Mak orang dalam magdal lah lepas. Tenu. Dap nak anak. Anwar kan kau mur makin jarak tayf gamat cun arga injuru garu. Har men kefah yite yomun argu gamat cun kor dangan kau. Kanafuk abi. Tu tay mona ilal. Arba ki jarak refen sabuk kesi. Juat aku fadil dah nengku fit. Asuman tu reinvested, ani nabuk kesinana ni jual leko faham naba ada jagale. Ani katihyo mili aga kubela oli guno tisri tak kara oli belum dende. Kalian ni, asal kaki. Serba saya dah. Sekarut. Abdi, ani baru headroom sejalat dah manja cuke.
ነው።